أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر مقصود إن إنا أنزلناه في ليلة القدر سسموه كَمِثَلَ كم القرآن إني تدملم ليلة القدر وما أدرى كما ليلة القدر dan apa engkau dapat apakah itu kebesaran malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada seribu bulan. Tanazzalul malaikat war ruh fiha bi rabbihim min kulli amr. Pada malam itu turun malaikat dan Jibril dengan izin Allah Subhanahu wa taala kerana membawa segala perkara urusan yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Salamun hiya hatta matla'il fajr Sejahtera lah malam yang berkat itu Sehingga terbitnya fajar Sedang penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu SWT sekalian Pada hari ini, pada sesi kali ini Kita akan membicarakan tentang Satu malam yang Allah Subhanahu SWT telah pilih malam tersebut Di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak Dan menyatakan tentang kelebihan malam tersebut Iaitu malam Lailatul Qadar Perkataan Al-lailah merujuk kepada malam, perkataan Al-Qadar itu merujuk kepada nama, penamaan malam tersebut. Sidang menonton sekalian, kita sering kali mendengar bacaan surah ini, bacaan ayat ini, bahkan kita juga mendengar tentang kelebihan-kelebihan uh, malam ini. Cuma mungkin sebagai satu peringatan agar kita lebih bersemangat dan satu motivasi untuk kita mencari di dalam bulan yang mulia ini bermula daripada satu Ramadan sampai ke penghujung Ramadan walaupun pada hari ini kita berada di pertengahan Ramadan Al-Mubarak tetapi itu bukan bererti kita telah terlepas daripada mendapat kelebihan di malam ini kerana malam ini satu malam yang penuh dengan misteri yakni dari sudut penentuan tarikhnya kita tidak mengetahui bila malam ini kita tidak mengetahui hari-harinya Kesemua ini kembali kepada ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama berbicara panjang tentang bilakah malam Lailatul Qadar. Sebelum kita membicarakan tentang kelebihannya. Persoalannya di sini bilakah malam Lailatul Qadar? Kata sebahagian ulama untuk kita mendapatkan ha, malam ini hendaklah kita mulakan daripada malam yang pertama sampai kepada malam yang 30. Maka beramallah pada ke-30 30 malam di dalam bulan Ramadan al-Mubarak insya-Allah kita akan mendapat malam tersebut kerana malam Lailatul Qadar ini berada di dalam bulan Ramadan sahaja itu yang pertama yang kedua kata sebahagian mereka Lailatul Qadar ini malam yang mana ia berada pada 10 malam yang terakhir ulasan ini dilakukan oleh Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani ketika mana dia mengulas hadis-hadis tentang Lailatul Qadar di dalam kitab beliau yang masyhur yaitu Fathul Bari syarh sahih al-Imam Bukhari. Beliau menyatakan bahawasanya Lailatul Qadar ini ketentuan malamnya itu tidak dapat dipastikan. Akan tetapi ia berlaku insya-Allah kata beliau pada 10 malam yang terakhir. Kerana dilihat Nabi SAW bila masuk saja 10 malam yang terakhir syadda mizarahu mi wa ayqadha ahlahu wa ahya laylahu Nabi ketatkan pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi kejutkan kaum keluarga Nabi, isteri-isteri Nabi dan Nabi beramal menghidupkan malam-malam di sepuluh malam yang terakhir. Maka beramallah dengan sepuluh malam yang terakhir yang akan kita temui tak lama lagi. Begitu juga kalau kita lihat pandangan ulama yang seterusnya ada juga mereka menetapkan malam sepuluh malam yang terakhir kata Ibnu Hajar di malam-malam yang ganjil. Kerana Nabi SAW telah menyatakan hal tersebut di malam-malam yang ganjil iaitu kita ada malam 21, malam 23, malam 25, malam 27 dan malam 29. 5 hari. Bahkan sebahagian daripada sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in menetapkan 5 malam yang terakhir. 5 malam yang terakhir merujuk kepada malam-malam yang ganjil iaitu hanya tinggal 3 hari sahaja 25, 27 dan 29. Bahkan ada juga di kalangan sahabat Nabi radhiyallahu anhu menetapkan bahawa sunnah Lailatul Qadar itu berlaku pada malam yang ke-27. Walau bagaimanapun, saya cenderung kepada pandangan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yang mana ia merupakan kesepakatan para ulama. Kata beliau, Lailatul Qadar ini berlaku di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Secara lebih khususnya, kata beliau, kebarangkalian besar ia berlaku di 10 malam yang terakhir pada hari-hari yang bersifat ganjil. يعني yani, bilangannya 21, 23, 25, 27 dan 29. Maka sebenarnya silap tuntut sekalian, sesiapa yang tidak beramal daripada awal Ramadan, sukar untuk dia memberi fokus keutamaan pada 10 malam yang terakhir. Ini ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nak menghidupkan Ramadan, perlu hidupkan Ramadan daripada awalnya, baru kita akan dapat merasai kemanisan di penghujung Ramadan al-mubarak. Itu yang pertama, tentang bila berlakunya Lailatul Qadar. Yang kedua tentang kelebihan Lailatul Qadar. Banyak disebut di dalam Al-Quran ayat yang dibacakan tadi contohnya. Kata Allah Subhanahu wa taala Lailatul Qadar khairum min alf shahr. Malam yang mana lebih baik daripada 10 bulan. Al-Hafiz Ibnu Katsir ketika menafsirkan ayat ini beliau menyatakan kebaikan di sini merujuk kepada amalan yang kita lakukan. Amalan yang kita lakukan, contoh kalau kita salat, lebih baik daripada kita salat sepanjang 1000 bulan. Ini satu bonus yang perlu kita kejar kalau kita menanti bonus yang akan diberikan oleh pihak kerajaan kepada kita pada bulan ini Kita juga sewajarnya mengejar, memberi keutamaan kepada bonus Yang Allah subhanahu wa ta'ala tawarkan Satu bonus yang pasti Bonus akhirat Ganjaran pahala yang sangat besar Beramal seperti seribu bulan Beramal seperti seribu bulan Ini satu keistimewaan Bahkan kehidupan kita belum tentu mencapai seribu bulan Sidang penonton sekalian Maka saya menyeru Ha? Apabila kita mengetahui kelebihan-kelebihan ini Yang ketiga Saya menyuruh diri saya dan penutup-penutup sekalian Untuk kita beramal di dalam bulan ini Apa amalan yang kita lakukan? Apa amalan yang perlu dilakukan untuk uh, Untuk kita mendapatkan Lailatul Qadar? Pertama sekali Berdoa kepada Allah Subhanahu taala Untuk kita mendapatkan Lailatul Qadar Ya Allah Tuhanku kurniakanlah kepada aku malam tersebut Sempatkanlah untuk ku bertemu dan beramal pada malam tersebut bukan hanya kita mencari-cari tanda-tanda di langit semata-mata walaupun memang itu ada perkara-perkara yang dinyatakan oleh Nabi SAW alaihi wasallam tentang tanda-tanda mungkin kita akan nyatakan sebentar lagi tapi saya katakan di sini bagaimana cara kita nak dapatkan ilmu qada berdoa minta kepada Allah subhanahu wa taala itu satu yang kedua cara untuk kita mendapatkan ilmu qada konsisten dalam kita beramal walaupun kita tidak melihat kepada hari tertentu dan sebagainya tapi kalau kita beramal daripada awal hari yang pertama sampai hari yang ke-30 confirm insya-Allah kita akan mendapatkan malam tersebut itu yang kedua dan yang ketiga memiliki ilmu pengetahuan tentang malam tersebut yakni tentang kelebihannya tentang tanda-tandanya tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengisyaratkan tentang bilanya berlaku malam Lailatul Qadar jadi kita kena ada ilmu dan ilmu yang kita ada ini bukan sibuk kita mencari-cari Contoh, kita hanya melihat di langit Oh langit terang ataupun tidak Kadang-kadang kita mengambil masa untuk mencari-cari malam Nutul Qadar itu Lebih daripada masa untuk kita beramal Jadi persoalannya di sini, apa amal yang perlu kita lakukan? Nabi SAW ha, dinyatakan oleh para sahabat Antara doa yang Nabi bacakan pada malam Nutul Qadar Iaitu Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatika Ya Allah ya Tuhan kami, bantulah kami untuk kami mengingatimu dan juga untuk kami mensyukuri nikmatmu. Ha? Uh, dan juga untuk kami memperbaiki ibadat kami kepada mu Jadi ini doa yang dibacakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di malam Lailatul Qadar. Walaupun kita tak dapat menentukan bila berlakunya, tapi doa ini kita amalkan setiap malam. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa hasna ibadatik. Kita minta kepada Allah agar kita ini sentiasa mengingati Allah. Kita minta kepada Allah agar kita ini sentiasa mensyukuri nikmat Allah. Kita minta kepada Allah agar ibadat yang kita lakukan ini elok, baik, benar dan kita tepat. Jadi ini adalah amalan-amalan yang kita lakukan. Begitu juga salat di malam hari. Salat hidupkan malam dengan salat. Begitu juga hidupkan malam dengan zikrullah. Hidupkan malam dengan Al-Quranul Al Karim bertadarus amal kebaikan menuntut ilmu contohnya ini adalah amalan-amalan yang perlu kita tingkatkan dari masa ke semasa agar Allah Subhanahu wa taala tetapkan di malam kita beramal dengan amal kebaikan ini malam tersebut adalah malam Lailatul Qadar sama-sama kita doa kepada Allah agar kita dipertemukan dengan malam ini dan begitu juga Nabi menceritakan kepada kita yang seterusnya tanda-tanda malam Lailatul Qadar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di siang hari penyatu qadaq malam di malam hari kata nabi sallallahu alaihi wasallam suasananya tenang khususnya sangat tenang dan bintang-bintang di langit kata nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga apabila di siang hari di siang hari cuaca yang kemerah-merahan tidak terlalu panas terik dan tidak terlalu uh, gelap yang ini di siang hari cuaca seperti agak mendung seperti itu pagi yang indah. Ha? Jadi itu adalah tanda-tanda. Kita tidak mahu kita melihat tanda-tanda tersebut di siang hari. Kerana kita telah terlepas dan tergurung di kalangan orang yang rugi. Kerana semalam itu dilatul qadar. Ini dan ini sebenarnya hanya merupakan tanda-tanda yang Nabi SAW ceritakan. Adapun kita bukan diajar untuk mencari tanda-tanda ini. Kita diajar untuk beramal agar kita mendapatkan malam Lailatul Qadar. Wallahu a'lam. Moga-moga kita dipertemukan dengan malam Lailatul Qadar sinuhun sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.